Hai, hari ni kita tanya orang ramai berapa dia orang spend untuk renew insurans dengan Rotax setahun. Jom. Okay, hai Kak, nak tanya berapa Kak spend dalam setahun untuk renew Rotax dengan insurans Kak? Okay, I setahun maybe 2 or 3 thousand because I got many car, many lorry, nak spend more money. I think 2 or 3 thousand like that lah. Apa Rotax insurans tu dalam RM1,200 juga ah. Dalam RM1,000 lebih macam tu. Okay, so ada rasa susah tak mau simpan duit sebab banyak lori, banyak kereta kan? Ada rasa susah tak? Sometimes tu, yelah ada juga rasa kan, alamak dan apa nak renew pula RM1,200 banyak pula tu. Kadang-kadang fikir kak macam tu kan, memang ada terasa terbeban juga lah. Agak terbeban jugalah. Adik mesti susah. Every day nak ingat oh bayar Rotax macam mana, nak spend money. Business now is very low. Memang susah sangat. Kak pernah tahu tak yang renew insurans dengan Rotax boleh bayar secara ansuran? Oh, tak tahu. Bayar ansuran renew Rotax insurans? Ya, betul. Okay. Oh, tak tahu pula. Dan kalau akak pergi bijak.my, dekat situ akak boleh bayar secara installment lah. Untuk renew insurans dengan Rotax ada Atome, GrabPay Later, Shopee Pay Later dengan Shopback. Oh, tak pernah dengar macam tu. Okay. Oh, nama I can try lah. Oh, bagus-bagus. Sebenarnya ni tak tahu pun. Bagus juga pada orang kata untuk pengetahuan orang ramai lah. Yeah, benda-benda ni sebab kadang-kadang yalah, masa sempit kan. So boleh buat ansuran ni okey jugaklah. Ya, yeah, betul. Lepas ni akak boleh try lah kalau akak nak renew insurans nanti. Okay, aunty boleh pergi bijak.my, nanti aunty boleh try. Okay, boleh. Okay, thank you. So, abang rasa-rasa nak try tak lepas ni? Mungkin lah kalau rasa masa tu memang terdesak, memang saya pakai lah.